Baik tuan-puan, kita masuk hari ni juzuk ke-13. Alhamdulillah, juzuk ke-13 hari ni saya nak bawa perkongsian saya daripada ayat tema ayat 40 muka surat 260 surah ke-14 iaitu surah Ibrahim. Surah Ibrahim. Baik, kalau tuan-puan tengok, baik kalau tuan-puan tengok secara asasnya bermula ayat 35 sehingga ayat 41 kesemuanya menceritakan tentang doa Nabi Ibrahim. Doa, permintaan, hajat Nabi Ibrahim alaihi salam. So sebenarnya sangatlah banyak doa-doa Nabi Ibrahim yang ada di dalam surah Ibrahim ini selain daripada cerita-cerita perkara lainlah. Ha, tapi ayat 35 sehingga ayat 41 ini secara khususnya adalah doa-doa Nabi Ibrahim alaihi salam yang tuan-tuan subhanallah sangat cantik untuk kita tengok satu persatu namun sebagai perkongsian pantas hampir 30 ke 40 minit saya pilih satu ayat sahaja itulah ayat ke-40 namun ayat lain saya akan kaitkan juga sedikit demi sedikit taip tanpa menidakkan terima kasih anakanda uh, Afif Afandi dan juga kita tengok kat sini ada uh, nama akaunnya no Nur Ainun, uh, Ina Norde, Nur Atika Amir dan semua yang bersama dengan kita. Jom kita mula membaca surah Ibrahim. Uh, hari ini kita baca ayat 40, uh, 40 dan 41 lah. Uh, kalau kita kita ambil fokus dia 40 sebenarnya. Tapi saya lajakkan dengan 41. Uh, tuan boleh tengok sebenarnya mula ayat 35 ini dah diceritakan tentang doa-doa Nabi Ibrahim. Saya akan terangkan secara ringkas Sekarang lagi. Jom kita baca dulu ayat 40 dan 41. Nah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ja'alni muqim salati wa min zurriyati. Rabbana wa taqabbal du'a ربنا اغفر لي ولي والدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم طيب saya baca dua ayat sahaja 40 hingga 41 tuan-puan daripada ayat 35 sebenarnya bermula doa Nabi Ibrahim alaihi salam doa Nabi Ibrahim alaihi salam surah ke-14 surah Ibrahim Eh, doa, ayat ke empat puluh, juzuk ke tiga belas Muka surat dua ratus enam puluh Baik Tuan-puan, subhanallah Doa ayat empat puluh ni secara Secara uh, Asasnya saya sangat percaya dan yakin Kita sentiasa baca dalam solat ke uh, Dalam solat Kita tak boleh baca ayat Quran ketika sujud ya eh, tuan-puan uh, Kalau nak jadikan doa-doa Sebagai bacaan doa ketika ketika sujud Uh, saya ambil ilmu ni daripada Datuk Dr. Zahazan ya, uh, kita tambahkan Allahumma uh, tambahkan Allahumma sebab ayat Quran tidak boleh dibaca ketika mana sujud, Nah uh, ini antara pendapat yang kita kata uh, paling menjadi kecenderungan lah uh, kita hanya baca ayat Quran ketika mana uh, qiyam sahaja berdiri jadi kalau nak baca ayat Quran ketika mana sujud, tambahkanlah Allahumma misalnya untuk menjadikan ia doa bukan ayat al-Quran. Okey, jadi tuan-puan, doa ini kita selalu boleh lazimi selepas solat ya, ataupun bila-bila masa saja. Bila kita sebut doa tuan-puan tidak ada secara khusus bila-bila saja boleh baca. Cuma adalah waktu-waktu yang doanya waktu-waktu doa dimakbulkan, ada hari-hari tertentu, ada masa-masa tertentu contohnya bulan Ramadan kan? Ada masa-masa tertentu contohnya hari Uh, Jumaat selepas Asar, uh, ada waktu-waktu lain ketika hujan ataupun kalau mengikut tempat di uh, Makkah dan di Madinah ya yeah? yang lebih maksudnya yang lebih lebih orang kata apa lebih terkabul insyaAllah allah yeah? ya. set. Ha, طيب uh, di bawah apa dia? Muhtazam yeah? ni secara khusus. Namun secara am dia secara uh, umumnya kita boleh baca doa bila-bila masa saja kita nak baca. Baik, maha penyantun, maha baik, maha pengasihnya Allah Subhanahu SWT. Jadi tuan-puan, hari ini kita nak fokus pada ayat 40 ni. Yang mana kita duk baca. Saya nak serta dengan tuan-puan. Daripada ataupun apakah uh, sebab kepada Nabi Ibrahim AS membaca doa ini. Rabbi ja'alni muqimassalah. Wahai Allah, jadikanlah aku Rabbi jadikanlah aku Baik Muqim as-salah Orang yang mendirikan solat Kita dah bincang dah Kenapa perkataan Aqama <mukimassalah> yuqimu Bila cerita tentang solat Allah menggunakan Wa yuqimu nas-salah dalam ayat ni Rabbi ju'alni muqim as-salah Maksudnya berasal daripada perkataan Aqama yuqimu Mendirikan Yang lebih Kalau terjemahan dia lebih uh, Lebih uh, Tepat dengan menggunakan perkataan Mendirikan salat Bila yuqimuna Soalannya tuan-puan Kenapa mendirikan Yang ni kita dah bincang juga dalam kuliah-kuliah sebelum ini Kenapa lebih kepada perkataan kita terjemahkan dalam bahasa Melayu mendirikan dalam bahasa Arab adalah aqama yuqimu dan itu lebih menepati dengan maksud mendirikan adalah kerana tuan Puan mendirikan solat mesti dalam keadaan sedar solat kita tak kata buat solat ya aa, daripada sudut bahasa pun Allah memilih perkataan aqama yuqimu tu dan iqimuna salat muqim salat mendirikan orang yang mendirikan solat adalah orang yang buat atau tunaikan dirikan solat dalam keadaan sedar berarti solatnya tidak didirikan solatnya tidak ditunaikan solatnya tidak dibuat dengan ataupun ibarat mesin mesin-mesin yang mana tekan button mula tekan button habis Uh, maka selesailah jadilah adunan tersebut kalau kita buat kuih ataupun maksudnya dia hanya bergerak apabila ditekan itu mesin kalau tidak ditekan Bata tidak ada yang uh, buat sesuatu kepada mesin mesin tu tidak berjalan tak orang yang mendirikan solat tidak perlu ditekan dengan apa-apa dia mendatangi solat dalam keadaan sedar dengan menghadirkan hati dia itu maksud orang yang mendirikan solat. Dan itu adalah message yang Allah nak sampaikan kepada orang yang mendirikan solat mesti datang kepada solat dalam keadaan sedar. Berarti jiwanya hadir, hatinya hadir, fikirannya hadir. Ya, ke semua perkara jasad bukan jasad sahaja. Ya jasad solat tapi hati merayuang pi mana-mana kan duk fikir boleh balik raya kedah dak kali ni. Kuih raya tak ada lagi ni baju raya warna apa tidak itu mesin sebab mesin dia jalan dia dia buat solat ya tetapi hatinya tidak hadir itu ibaratnya mesin yang hanya ditekan dia melaksanakan tugas tetapi dia mengikut sahaja apa yang tuan ditekan tidak ini kita nak jadi orang yang mendirikan solat orang yang hadir bukan sekadar jasad dalam solat tetapi juga fikiran fokusnya hatinya jiwanya datang bersama-sama untuk tunduk kepada Allah taala. Persoalan dia tuan-puan, kenapa Nabi Ibrahim alaihi salam membaca doa ini? Ha, ingat tak mukadimah saya saya kata ini semua doa Nabi Ibrahim. Saya nak fokus pada ayat 40, Rabbi j'alni muqimassaalah. Wahai Allah jadikanlah aku orang yang mendirikan salat Wa min dhuriyati. dan juga keturunanku, eh keturunanku juga so, semoga mereka juga menjadi orang yang mendirikan solat. Berarti kita baca Rabbi Jo'al ja ni wa min zurriyati. Wahai Allah, jadikanlah aku dan juga zuriat keturunanku agar menjadi orang yang mendirikan solat. Kita kan, tuan puan, permulaan kita nak memahami ayat Al-Quran, eh, ini untuk saya dan kita semua. Bila kita baca, kita mesti, yang pertama kita baca lah, sudah tentu. Kita mahu memahami daripada terjemahan dan juga kitab tafsir. Kemudian, kita perlu ada satu aset untuk kita berfikir. Itu adalah aset bila kita nak ta'amul atau nak berinteraksi dengan Al-Quran. Kenapa ataupun apakah sebab Ah, apakah sebab kepada adanya ayat ini? Apakah sebab kepada Nabi Ibrahim AS uh, berdoa begini? Kenapa Nabi Ibrahim meminta doa ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ini permulaan untuk kita lebih mengkaji, lebih memahami apakah mesej yang ada di dalam Al Quran. Eh, kenapa Nabi Ibrahim baca doa ini? Sedangkan Nabi Ibrahim kita sudah yakin dan pasti ini adalah Nabi Ibrahim adalah bapa iman kita. Ya, orang yang mendirikan Kaabah. Subhanallah, sejarah Nabi Ibrahim AS ini sangat besar, ia sangat hebat dan sudah tentu bila baginda yang mendirikan ataupun membangunkan Kaabah, baginda juga sudah tentu kita tak dapat nak nafikan tentang amalan ataupun ibadah solat dia. Betul tak? Tapi kenapa Nabi Ibrahim berdoa begini? Subhanallah, tempat. sangat cantik untuk kita, kita renungkan pagi ini kita sambung dulu rabbana wa taqabbal du'a wahai Allah wahai Tuhan kami wa taqabbal du'a perkenankanlah doa kami ini adalah hasrat semua orang daripada kita kan tuan puan? bila kita doa kita duk cakap ya Allah terimalah doa kami rabbana taqabbal minna du'ana wa salatana wa siyamana wa ruk'ana wa sujudana wa siyamana eh kita macam siyamana Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana innaka anta sami'ul alim. Dalam pelbagai version yang lah kita baca. Wahai Allah, taqabbal minna terimalah daripada kami doa ana doa kami contohnya. Wa salatana salat kami, wa siyamana puasa kami, wa ruku'ana ruku' kami, wa sujudana dan sujud kami innaka anta sami'ul alim. Wahai Allah, engkau lah yang maha Sami maha mendengar Ali maha mengetahui Setiap sesuatu apa yang kami hajatkan ini Wahai Allah Kau terimalah Ini hajat terbesar kita kan tuan puan Antara hajat terbesar kita Bila kita doa kita yakin sungguh-sungguh Wahai Allah kami yakin engkau mendengar doa kami Wahai Allah Dan kami berharap engkau angkatlah doa kami Wahai Allah Engkau jawablah doa kami ya Allah Engkau kabulkanlah harapan dan hajat kami Wahai Allah saya sangat percaya tuan-puan, setiap seorang daripada kita ini kesemuanya ada hajat dan doa-doa. Setiap seorang daripada kita sangat berhajat kepada setiap sesuatu perkara. Betul tuan-puan? Dan hajat doa kita ni tidak lain dan tidak bukan yang dapat mengkabulkan satu-satunya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang yang dah lama doa. Ya, dia doa dah bertahun-tahun kepada sesuatu hajat tetapi Allah belum sampaikan hajat dia. Ada orang yang tak doa, Allah dah bagi. Dia terlintah hati saja Allah dah bagi. Ada orang yang doa hari ni esok dah dapat. Eh. Pelbagai versi kehidupan kita ni tuan puan. Sebagai seorang hamba yang daif, yang sangat kerdil, yang sangat lemah yang sentiasa berharap kepada Allah Taala. Tapi tuan-puan kalau kita berharap kepada Allah Taala itu lebih baik itu lebih baik daripada kita berharap kepada makhluk. Ya kita berharap kepada makhluk kita mungkin kecewa. Kita mungkin tak dapat tetapi insya-Allah berharap kepada Allah Taala tidak akan ada rasa putus asa, tidak akan ada uh, rasa sedih. Sebab tuan-puan, bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, satu perkara yang kita wajib yakini adalah Allah mendengar setiap doa kita. Allah akan mengkabulkan setiap doa dan hajat kita dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin apa yang kita minta itu satu perkara yang kita berhajat dan kita nak kepada perkara itu tetapi kita tak mampu tetapi perkara yang kita minta itu tidak terbaik untuk kita. Sebab Allah alim, Allah lebih mengetahui apa yang terbaik untuk kita. Ya, barangkali ada orang yang subhanallah, tabarakallah, ya, dia berdoa kepada jodoh. Allah tak kurniakan lagi jodoh dia. Mungkin kita mata kita melihat kenapa lah Allah tak takdir lagi jodoh untuk aku. Sedangkan Allah maha alim, maha mengetahui tuan-puan ya mungkin untuk dia berbakti kepada ibu ayah dia terlebih dahulu lebih baik daripada dia didatangi jodoh Allahu a'lam bisawab Ada orang yang berdoa dengan zuriat ya sepertinya dia itu boleh menjadi seorang ibu atau bapa yang baik tetapi Allah Subhanahu wa taala mengetahui bahawa itu bukan masa terbaik untuk dia mempunyai zuriat lebih baik kehidupan dia tanpa zuriat Ada orang yang berdoa kepada pekerjaan ya tetapi Allah tak kabulkan doa dia dalam bentuk apa yang dia expect apa yang dia jangka apa yang dia minta Allah kabulkan dengan cara lain iaitu memberi yang lebih baik daripada apa yang dia minta tuan puan subhanallah satu perkara yang kita perlu muhasabah dan kita kena yakini tuan puan apa yang kita doa itu adalah usaha dan tawakal kita kepada Allah itu kerja kita tetapi Allah maha mengetahui bagaimana bentuk mengkabulkan doa kita dan hajat kita. Kalau kita minta A, Allah bagi A, itu adalah yang terbaik untuk kita. Kalau kita minta A, Allah bagi B, itulah yang terbaik untuk kita. Kalau kita minta A, Allah bagi mirip-mirip, Allah bagi A minus, itulah yang terbaik untuk kita. Kenapa? Sebab kita tak tahu dan Allah lebih maha mengetahui. Okey? Ini kita nak faham tentang doa, tuan-tuan. Kalau cerita tentang doa saja panjang. Pagi ni kita bukan nak cerita yang tu kan? Betul. Terima kasih banyak Tuan Nazmi. Wa qala rabbukum rabbukum ud'uni astajib lakum. Sahih. Sahih. Doa yang makbul dengan doa yang mustajab. Ada beza tak? Wallahu alam bisawab. Allah kabulkan tepat pada masanya. Betul. Okey, ada perbezaan dah antara doa yang makbul dan doa yang mustajab. Uh, tiada beza wallahu alam bisawab. Dia maksudnya doa yang dimakbulkan, doa yang mustajab. Mustajab ni asal daripada perkataan istajabah, yastajibu, istijab. doa yang mustajab, ya. doa yang dimakbulkan Yang diterima, yang dijawab. Uh, makbul asal juga daripada perkataan, maksudnya makbul kalau dalam bahasa Arab, diterima. Mustajab, dijawab. Ya, so doa yang dijawab dengan doa yang makbul itu sama. Wallahu a'lam bishawab. Sekadar pengetahuan saya yang sangat sedikit cuma macam kita katalah. Ya, masa-masa doa dimakbulkan atau doa-doa mustajab masa dia contoh hari Jumaat. Ya, sebelum berbuka puasa, orang yang, doa orang yang berbuka puasa pada hari Jumaat selepas Asar di Multazam, di Mekah, di Madinah dan beberapa tempat lain ataupun uh, waktu hujan dan sebenarnya banyak doa-doa waktu yang dikabulkan ataupun doa yang dimustajab. Ya, sama Allah ya. wallahu alam uh, soalan yang sangat menarik. Soalan apa yang sangat menarik tu tuan puan Sayalah tu jodoh tak sampai lagi insyaAllah Ya setiap seorang daripada kita Ada lah hajat-hajat dia Ya ada pun Keperluan-keperluan uh, uh, Yang kita kadang-kadang kita nampak Ataupun kita tak nampak Tetapi tuan puan percaya Bahawa Allah lebih mengetahui apa keperluan kita Allah sangat mengetahui apa keperluan kita yang tu kena yakin dalam-dalam dalam hati. Orang kata apa daripada hati yang paling dalam. Okay. So kita tak syarah doa tu panjang sangat. Sebab saya takut kita tak, kita terlari fokus. Saya nak bincang ayat 40 tuan puan. Saya nak bincang ayat 40. Hari ni um, kita nak tengok ayat 40 ini. Uh, kita uh, saya minta izin ya tuan-puan uh, mungkin ada banyak orang yang nak cerita pasal doa uh, bukan hari ini kita nak cerita pasal doa kita akan cerita hari lain insyaallah pasal doa-doa lain cuma saya nak share dengan tuan-puan permulaan ayat 35 hingga 41 ini di bawah satu tema atau di bawah satu topik itu adalah permohonan-permohonan Nabi Ibrahim alaihi salam dan doa-doa Nabi Ibrahim alaihi salam yang banyak tuan-puan Nabi Ibrahim juga seorang nabi dan juga seorang manusia yang berhajat kepada Allah Subhanahu SWT. Yang sangat memerlukan kepada Allah Subhanahu SWT. Kalaulah Nabi Ibrahim juga banyak hajatnya. Apatah lagi kita, betul kan tuan-puan? Tuan-puan, jomlah kita tengok daripada ayat 35. Walaupun saya tak fokus pada ayat 35, saya nak bagi tahu macam mana kronologi ataupun apakah sebab kepada sehingga datangnya ayat 40 ini rabbi ja'alni muqimash solah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal doa kenapa nabi ibrahim berdoa agar dirinya dan zuriat keturunannya menjadi orang yang mendirikan solat dan wahai wahai Allah terimalah doa kami engkau kabulkanlah doa kami engkau terimalah dan kabulkanlah hajat kami Kenapa Nabi Ibrahim berdoa agar menjaga dia, menjadi orang yang menjaga dan mendirikan salat sudah, sedangkan sudah tentu Nabi Ibrahim adalah seorang Nabi sudah tentu orang yang menjaga salat ia adalah tuan-puan secara pendeknya saya nak sebutkan dengan tajuk kita hari ini cara Nabi Ibrahim nak express nak menyatakan kesyukuran manifestasi kepada kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas kurniaan nikmat-nikmat yang sangat banyak, tidak mampu disebutkan satu persatu. Ya bila kita sebut nikmat, tuan-puan sudah tentu banyak sangat nikmat kita. Tuan-puan, saya umur 30-an lebih ya alhamdulillah. Mungkin nikmat yang saya dapat tu secara secara mata kasarnya saya lihat ya kadang-kadang sebagai manusia ni, oh subhanallah ada keluarga yang baik. Alhamdulillah. Ya, ada suami, ada mak bapa, ada keluarga abang kakak, ada kerjaya, ada kereta, ada rumah, ada sahabat-sahabat yang baik, ada guru-guru yang sangat membantu, ada tuan-puan yang sangat menyokong. Itu mungkin dia ya, mata kasar kita sebagai seorang manusia, kita nampak itulah nikmat kita. Tidak, nikmat tak terkira tuan-puan. Kesihatan yang baik, subhanallah. Ada kereta tetapi kereta tak rosak, nikmat. Ada keluarga, Walaupun keluarga saya di Kedah, tak boleh balik sepanjang PKP ni tuan-puan. Saya ni orang balik Kedah tiap-tiap bulan. Ini pun duk berdoa, Ya Allah tuanku, engkau angkatlah wabak ini, Allah nak balik Raya. Ha, Siap-siap suruh pesan-pesan pesan kat mak saya, mak, mak kena doa satu. Ni doa mak kan mustajab, ni doa mak kan makbulkan, Allah kan. Mak kena doa, cik boleh balik Raya. Tapi Allah Ta'ala yang bersawab itu hajat kita kan itu doa kita itu uh, uh, tawakal kita ikhtiar kita tetapi Allah lebih mengetahui lebih baik balik kedah ataupun tidak dalam situasi ini Allah alam bisawab itu cara kita nak react ataupun nak interact dengan apa hajat dan doa kita eh, yang tu kita akan cerita panjang nantilah tuan Puan. tapi saya nak bagi dengan tuan Puan, kadang-kadang mata kita ni manusia ni, dia nampak nikmat yang uh, perkara yang boleh dipegang disentuh dia nampak dengan mata kasar dia lupa dengan nikmat-nikmat yang Allah berikan tidak terputus sejak berapa puluh tahun dia hidup sehingga hari ini oksigen yang dia sedut nikmat kesihatan mak bapak kita nikmat tuan puan rezeki yang tidak putus nikmat rezeki pula tuan puan kalau nak cerita rezeki tuan puan sudah tentulah tak mampu kita nak namakan duit sahaja adalah rezeki ya bukan gaji kita bukan itu sahaja rezeki kita alhamdulillah itu memang rezeki yang tidak dapat dinafikan tetapi ada lagi bentuk-bentuk lain rezeki kita kesihatan kita rezeki kesihatan ayah ibu kita rezeki kesihatan pasangan anak kita rezeki ya kesihatan kereta kita tak kena pergi bengkel juga rezeki rezeki hari ni eh jiran sedekahkan makanan jiran hadiahkan makanan berbuka rezeki ya. tempoh rezeki ni banyak, nikmat sangat banyak tak terhitung. Jadi bagaimanakah kita sebagai seorang hamba nak balikkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kepada Allah atas kurniaan rezeki yang berlipat ganda tidak pernah putus-putus. tuan Puan, ingatlah ayat kan Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا Barang siapa yang bertakwa kepada Allah يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا akan diberikan jalan keluar untuk dia. Siapa yang kan kita sebut takwa pada dia, siapa yang jaga hubungan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala, siapa yang menjaga hubungan dia agar tidak terjejas keredaan Allah ke atas dia, Yaj'al lahu makhraja. Allah akan jadikan untuk dia jalan keluar. Syarat dia apa tuan puan? Syarat dia takwa. Maka setiap masalah akan ada penyelesaian, setiap kesuntukan, setiap um, blank Allah jadikan jalan keluar. Allah jadikan adanya penyelesaian, adanya solution. Allah bagi idea untuk selesaikan wa min haythu la yahtasib dan Allah akan rezekikan kepada orang bertakwa ini min haythu la yahtasib daripada jalan yang tidak disangka-sangka jalan tidak disangka-sangka ni tuan puan kalau kita nak syarah pun lama ya tuan puan subhanallah tabarakallah ayat ini kita akan ada rezeki kita akan syarah nanti Uh, dengan pengetahuan dan pembacaan saya yang sangat sedikit Saya pun mengaji lagi tuan puan Masih membaca, masih perlu per, berguru dengan sahabat-sahabat dan guru-guru saya Taip. Tapi nak ceritakan tuan puan Syarat dia takwa, syarat dia dia jaga hubungan dia dengan Allah Allah akan jadikan dia, Allah akan berikan dia jalan keluar Bagi setiap masalah dia, bagi setiap kesuntukan dia Bagi setiap apa yang dia alami yang menyesatkan dada dia Allah akan lapangkan dan Allah akan rezekikan daripada perkara daripada jalan yang dia tak pernah terfikir. Dan ini tuan puan, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ini. Berimanlah tuan puan bahawa sebenarnya rezeki kita kita tak tahu siapa yang Allah akan jadikan dia sebagai medium untuk kita dapat rezeki. Mungkin daripada sahabat kita, mungkin daripada jiran kita, mungkin daripada saudara kita, mungkin daripada Allah Alam Suwak. Baik, ini rezeki. Saya nak ceritakan bahawa kita ni ada nikmat sangat banyak tuan puan, sangat banyak tidak terkira. Maka rugilah kalau kita tidak tahu cara untuk bersyukur. Persoalannya adakah ini berkaitan? Ia ya, sangat berkaitan. Tuan puan, kenapa Nabi Ibrahim berdoa memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dibantu untuk dia dan keturunannya menjaga atau mendiri menjaga uh, solat jadi orang yang mendirikan solat, tuan-puan tengoklah kerana Nabi Ibrahim mendapat sangat banyak ni'mat. Nikmat pertama apa dia tuan-puan ada pada ayat 35. 35 A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi saya dah baca kan. Wa idz Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina. Maaf, rabbi ja'al hadzal balada amina wajnubni wa baniya an asnam. Ini adalah bentuk nikmat yang pertama yang kita sebutkan dalam surah ini. Sudah tentu seperti saya kata tadi kalau contoh nikmat tak mampu kita sebutkan secara detail. Ya, kita ada mata dan penglihatan, kita ada telinga dan pendengaran, kita ada hidung dan dapat bau, kita ada mulut, ya, gigi, lidah dan semua ni ada fungsi dan peranan masing-masing. Ini semua konsep rezeki yang kita kena syukuri. So saya katakan nikmat tak mampu kita kira. Cuma dalam ayat ini kita nak ceritakan secara detail, secara jelas apakah bentuk nikmat yang Nabi Ibrahim dapat. Yang pertama adalah tuan-puan nikmat keamanan. Rabbi ja'al hadzal balada amina. Wahai Allah, tengok kat sini, wahai Tuhanku, wahai Allah, jadikanlah negara ini yakni Makkah negeri yang amina, yang aman. Dan ini adalah bentuk tuan-puan nikmat keamanan yang Nabi Ibrahim berhajat kepadanya dan kemudian Allah memakbulkan atau mencapaikan hajat ini. Dia adalah cerita yang panjang tuan-puan kalau saya nak ceritakan dan sangat cantik. Kenapa Nabi Ibrahim berdoa begini? Apakah bentuk keamanan negeri yang aman yang telah diberikan kepada Nabi Ibrahim? saya minta uh, minta skip untuk perbincangan pada hari ini sebab kita nak fokus pada ayat ke-40. Tapi saya nak bagi tahu kata Nabi Ibrahim doa, ini doa Nabi Ibrahim minta negeri yang aman dan Allah jawab. Dan Allah jawab. Baik. Right? So 35 cerita tentang nikmat aman. Tuan pun doakan moga lepas ni kita ada keberkatan masa panjang umur, kesihatan untuk kita boleh syarah tentang doa Nabi Ibrahim sahaja. Daripada ayat 35 sampai 41. Ada rezeki insya-Allah selepas Ramadhan lah. Nah. Ha? So yang pertama nikmat aman. Yang kedua ayat 36 tuan-puan. Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas. Fama tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Ayat 36. Ya 36. Ya Tuhanku sesungguhnya berhala-berhala itu telah menyesatkan kebanyakan daripada manusia. Maka siapa yang ikut aku maka sesungguhnya orang itu adalah termasuk dalam golonganku dan siapa yang menderhakai aku maka dia maka sesungguhnya engkau Maha Pengampun fa innaka ghafurur rahim pengampun penyayang pengasih ayat 35 36 ini cerita tentang nikmat keamanan kemudian 36 hujung 30 eh uh, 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 hujung 36 uh, cerita bukan hujung 36 dia cerita tentang hidayah nikmat hidayah dan juga saya minta izin untuk tak panjangkan tapi kita nak cerita bentuk nikmat ini nikmat uh, uh, nikmat yang tadi nikmat aman yang kedua nikmat hidayah yang ketiga pada ayat 37 tuan-tuan 37 rabbana inni askantu min dhurriyyati biwa wadin ghairi dhi zar'in عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاه فاجعل افئده من الناس تهوي اليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون Ayat 37 tuan Puan. Allah ceritakan berkenaan dengan doa Nabi Ibrahim meminta rezeki dan kasihan belas kisah dia tadi ada pada ayat sebelum dalam ayat yang sama cerita di awal ayat 37 yang mana diceritakan bahawa askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dizar'in yang mana ya um, Allah menempatkan ya menempatkan sebahagian keturunan di lembah cuba cuba tengok wadin ghairi dizar'in lembah yang tak ada tanam-tanaman Maksudnya kering kontang dan tandus. Ya, Nabi Ibrahim minta negeri yang aman. Kemudian Nabi Ibrahim minta hidayah. Uh, hidayah ni lebih besar daripada apa yang kita lihat ya tuan Puan. Kemudian Nabi Ibrahim minta rezeki dan kasihan belas. Tahwi ilaihim. Yang mana kita jumpa faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim hati manusia yang kasihan belas ada kecenderungan kepada mereka ya ini bentuk nikmat rezeki warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun dan minta rezeki Nabi Ibrahim minta negeri aman Allah beri Nabi Ibrahim minta hidayah Allah jawab Nabi Ibrahim minta rezeki dan juga kasihan belas kepada ahli keluarganya juga Allah jawab Allah jawab Kemudian tuan-puan, ayat 38 Uh, 38 Rabbana innaka ta'lamu ma tukhfi ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wa la fis sama Ya Tuhan kami engkau mengetahui apa yang kami sembunyikan dan apa yang kami zahirkan tak ada satu pun dapat disembunyikan daripada-Mu Allah Ini hakikat yang kita kena sedar Baik. Sekarang tuan puan, ayat 35 sehingga ayat 38, kita cerita secara hakikat yang mana Nabi Ibrahim minta, saya, saya cerita secara, secari, secara sekaligus ni, sebab kita nak fokus ayat 40, tak sampai-sampai lagi tuan puan. Nabi Ibrahim minta uh, nikmat negeri, uh, uh, Nabi Ibrahim minta negeri yang aman, Allah jawab. Kemudian, hidayah, Allah jawab. Nabi Ibrahim minta rezeki dan kasihan belas manusia kepada keluarganya, Allah jawab. Ada lagi satu yang Nabi Ibrahim minta pada ayat 39. 39. Alhamdulillahillazi wahabali 'ala al-kibar Ismail wa Ishaq. Inna rabbi la du'a. Apa dia yang uh, nikmat berikutnya yang Nabi Ibrahim minta dan dapat? Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Wahabali yang telah memberi mengurniakan kepadaku Alal kibari di hari tua Ismail wa Ishaq Ya anaknya Nabi Ismail dan juga Nabi Ishaq Inna Rabbi la sami'u du'a a. Sesungguhnya engkau ini wahai Allah Tuhan yang benar-benar maha mendengar memperkenankan doa Tuan 39 adalah Doa dan hajat Nabi Ibrahim Memohon zuriat uh, ya seperti mana kita tahu Nabi Ibrahim juga antara nabi yang teruji dengan zuriat dan subhanallah Allah jawab doa dan hajat Nabi Ibrahim untuk memiliki zuriat ya banyak eh kalau cerita nabi-nabi ni perlu berdoa kepada zuriat ni banyak eh tuan-tuan antara lain juga Nabi Zakaria ya rabbi habli minas salihin rabbi la fardaw wa anta khairul warithin Tipe ni antara doa-doa yang sangat baik sangat cantik. Insya Allah diajarkan Al Quran kepada kita untuk kita beramal. Ya, aa, semoga kita mempunyai waris. Robbilla tadarir dar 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 Baik, dar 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 Baik. Nabi Ibrahim tuan puan antara Nabi yang uh, kita kata macam ni lah dalam bahasa kita nah, lambat dikurniakan atau direzekikan anak cuba lah tengok ayat 39 ini tuan puan alhamdulillah wahabali maha suci Allah alladhi, uh, pujian kepada Allah alladhi wahabali yang telah memberikan mengurniakan kepada ku alal -al kibar di hujung usia pada hari tua Nabi Ismail dan juga Nabi Ishaq Tuan-puan, Nabi Ibrahim antara yang uh, lambat juga mendapat zuriat. Namun dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala di hujung usia di hari tua mendapat zuriat. Dan tuan-puan, ulama tafsir kata betapa besarnya nikmat ada zuriat ni dah satu nikmat yang besar kan tuan-puan. Apatah lagi sangat berharap, sangat berhajat dan Allah kurniakan pada hari tua tidak dapat diekspreskan, tidak dapat dinyatakan betapa gembiranya doa dan hajat tersebut dikabulkan dijawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada hari tua. Ya, kita tak bincang umur Nabi Ibrahim dapat anak umur berapa tak, tapi dinyatakan alal kibar pada hari tua. Jadi tuan puan berapa jenis nikmat dah ni? Yang Nabi Ibrahim minta dan jawab nikmat aman nikmat hidayah secara secara lalu je yang ni sebab kita tak fokus pada ayat ni tapi ada rezeki nanti lepas Ramadan kita share berkenaan dengan kronologi uh, doa doa ini doa uh, Nabi Ibrahim minta keamanan Allah jawab doa uh, Nabi Ibrahim minta hidayah Allah jawab Nabi Ibrahim minta rezeki dan juga kasihan belas manusia kepada keluarganya Allah jawab Nabi Ibrahim berhajat kepada anak, kepada rezek, zuriat, uh, Allah jawab. Lalu selepas ayat 39, cerita tentang uh, ni'mat Nabi Ibrahim AS dapat. Nabi Ibrahim doa, Rabbi ja'alni muqim as-salah wa min zuriyati rabbana wa taqabbal doa. Wahai Allah, jadikanlah aku dan zuriat keturunanku orang yang mendirikan salat. Wahai Allah, Tuhan kami, innaka, innaka sami'ud du'a. Engkau lah satu-satunya Maaf Rabbana wa taqabbal doa Engkau lah Terimalah doa kami Wahai Allah Tuan-tuan, apa yang saya nak contohkan di sini Fokus pada perbahasan kita yang pertama Apakah sebab Ataupun bagaimanakah Apakah punca ya, Boleh kita katakan punca kepada permohonan Nabi Ibrahim alaihissalam agar Allah bantu baginda dan zuriat keturunannya menjadikan orang yang mendirikan solat. Kenapa? Kalau saya tengok dalam tafsir kan, subhanallah, inilah doa yang menjadi harapan terbesar Nabi Ibrahim AS agar Allah bantu baginda dan juga zuriat keturunan baginda untuk menjaga solat agar menjadi manusia yang mendirikan solat ini adalah harapan terbesar Nabi Ibrahim AS agar baginda dan juga keturunannya menjadi orang yang mendirikan solat ini Nabi Ibrahim tuan -tuan, yang sudah tentu menjaga solat pun doa agar baginda dan diri dan zuriat baginda menjadi orang yang mendirikan solat apatah lagi kita tuan-tuan jadi kalau doa ni dengan penuh pengharapan wahai Allah. Aku mohon diri aku ini jadi orang yang jaga solat dan zuriat keturunanku juga agar orang yang menjadikan uh, mendirikan solat. Wahai Allah, jawablah doa kami. Kabulkanlah hajat kami wahai Allah. Tuan puan, itu perkara pertama yang saya nak sharekan bahawa ini adalah harapan terbesar Nabi Ibrahim alaihissalam. Dalam kebanyakan hajat-hajat sebelum ini yang kedua tuan-puan. Nabi Ibrahim AS berdoa agar Allah bantu untuk baginda dan keturunan baginda menjadi orang yang menjaga dan mendirikan solat. Ini adalah manifestasi ataupun cara membuktikan kesyukuran kerana telah mendapat nikmat yang sangat banyak, yang sangat berlipat ganda, yang tidak mampu dihitung. Berarti tuan-puan, cara Nabi Ibrahim nak menyatakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas pemberian dan kurniaan nikmat yang sangat banyak itu adalah dengan cara memohon kepada Allah. Perhatikan tuan-puan, perhatikan. Cara Nabi Ibrahim nak menyatakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah dengan cara memohon kepada Allah agar bantu baginda jaga solat, menjadikan dia orang yang mendirikan solat, bukan dia sahaja keturunannya. Sebab dengan cara dia mendirikan solat, dengan cara dia menjaga solat, itu adalah cara dia bersyukur atas nikmat yang telah Allah berikan. Saya kira tuan puan ini sangat jelas kepada kita semua. Betul tak tuan puan? sangat jelas. Kita nak sebutkan cara kita nak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala antara lain tidak lain dan tidak bukan adalah dengan mendirikan solat ketika sujud doa lah jaga solat tata caranya khusyuknya belajar untuk menambah kualiti solat kerana solat antara kaedah ataupun antara ibadah sebagai cara kita nak menyatakan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan puan mula hari ni tuan puan, hitung tak mampu nak hitung nikmat yang kita dapat tu. Ya, nikmat macam kala Nabi Ibrahim baru diceritakan berapa. Sebenarnya sudah tentu banyak ya Allah bagi nikmat kepada kita sebagai seorang hamba, samalah kita tuan puan, kala nak dihitung tak mampu dihitung. Orang bertakwa kan yang kita sebut dalam 2-3 hari ayat yang sebelum ni kan tuan-puan orang yang bagus, orang yang ciri-ciri ahli syurga ya adalah orang yang diberikan hati, dikurniakan hati, bukan sekadar hatinya disimpan di dalam sebagai fizikal ataupun anggota tubuh badan tetapi hati dia tu digunakan untuk yafqahun, merenung, memperhalusi, mengamati, mentadabur, memerhati. Bagaimana Allah ciptakan subhanallah hujan Bagaimana Allah boleh ciptakan hujan daripada hujan ini Boleh menumbuhkan pokok yang subur Wahai Allah Perhati Hatinya digunakan untuk memerhati Dia menggunakan mata untuk melihat Dia menggunakan telinga untuk mendengar Melihat dan mendengar bukan sekadar melihat dan mendengar apa yang tersurat Tetapi untuk dia dekat dengan Allah Subhanahu SWT Dia mendengar kicauan burung Lalu dia berfikir Dia berhubung dengan hati dia Ya Allah Hebatnya Allah ni noh bagi jadi bu, burung ni bunyi dia tu berbeza dan bagaimana dia boleh berkicauan itu kita rasa sedap je dengar ini cara kita menggunakan pendengaran untuk berfikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk sampai kepada kasih sayang Allah kita menggunakan pendengaran kita untuk haalah ah, ah, hidung ah, hidung belalah kan telinga kita kita pikat bahasa burung, uh -huh. Aku dapat dengar lagi burung tu bunyi, berarti burung itu hidup. Dan aku juga hidup. Kerana aku masih boleh mendengar. Aku masih boleh melihat, berarti mataku masih berfungsi. Wahai Allah, Engkaulah yang Maha memberi penglihatan dan Engkau Maha melihat. Sungguh pun aku tidak boleh melihat Engkau lebih tahu Engkau lebih boleh melihat Apa yang aku buat secara terang Ataupun tersembunyi Berarti tuan puan Kita Kita menggunakan Nikmat hati Nikmat pendengaran Penglihatan kita Secara total Untuk sampai kepada Allah SWT Ini nikmat-nikmat yang kita tak mampu nak Hitungkan tuan puan Lalu nikmat-nikmat ini yang sangat banyak ini bagaimana cara kita nak menyampaikan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Marilah mengambil cara ataupun jalan Nabi Ibrahim alaihi salam dengan berdoa semoga Allah membantu kita menjadikan kita orang yang mendirikan solat dan bukan kita sahaja kita doa juga semoga zuriat keturunan kita menjadi orang yang menjaga solat. Apa yang kita fikirkan tuan puan cubalah lihat. Sebagian tafsir yang saya rujuk mengatakan bila Nabi Ibrahim doa untuk diri dia. Untuk zuriat keturunan dia. Dan ayat 41. Rabbana ghafirli wali walidayya. Wahai Allah ampunkanlah aku. Wali, wali daya dan zuriat keturunanku. Dan juga wali mu'minin dan juga orang mu'min. Yawma yakumul hisab. Pada hari yang terjadinya hisab. Yang ini Hari kebangkitan, hari kiamat, hari perhitungan. Wahai Allah ampunkan aku, zuriak keturunanku dan seluruh orang mukmin. Uh, Wali-wali daya dan juga ibu bapaku. Tadi dia minta doa untuk uh, Baginda, Nabi Ibrahim dan juga keturunan keturunannya menjaga salat. Dan kemudian diampunkan dosa Baginda dan juga ibu ayahnya dan juga orang mukmin pada hari berlakunya hisap. saya jumpakan antara tafsir yang sangat cantik pada ayat ini adalah mengatakan lihatlah Nabi Ibrahim AS betapa tidak selfishnya baginda betapa tidak penting dirinya baginda kerana baginda berdoa bukan untuk baginda sendiri baginda berdoa untuk dirinya baginda berdoa untuk duriat keturunannya baginda berdoa untuk ibu dan ayahnya baginda berdoa untuk orang mukmin. ini tanda orang tidak penting diri memikirkan kebahagiaan kesemua orang memikirkan dan mendoakan agar semua orang sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar semua orang diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tempoh semalam ayat semalam kita dah bincang tentang wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihim. Istighfar, mintalah ampun kepada Allah dan baliklah kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk mencapai kebahagiaan dan kelapangan kehidupan. Yang mana tafsir Al-Azhar Profesor Dr. Hamka menulis lepas isafar dan juga balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada lagi kesempitan dalam kehidupan dia kan okay? dan hari ini kita sebut lagi Rabbi Afarli Wahai Allah ampunkan aku wali wali daya dan ibu bapaku wali mumini dan juga orang orang mukmin yaumayakumul hisab pada hari berlakunya hari perhitungan dan hari kebangkitan ini menunjukkan Nabi Ibrahim bukan berdoa untuk diri sendiri tetapi Nabi Ibrahim juga berdoa untuk zuriat keturunan, berdoa untuk ibu ayah, berdoa untuk orang mukmin secara keseluruhan. Tuan-puan, ini bukti kepada Nabi Ibrahim bukan hanya berdoa kepada diri sendiri tetapi berdoa untuk orang sekeliling. Mencatatkan Nabi Ibrahim tidak selfish, tidak penting diri, berdoa untuk kesejahteraan semua. Tuan-puan, saya kira tuan puan, sangat jelas ayat 40 dan 41 ini, ya, terutama kita fokus pada ayat 40 menjawab kepada persoalan ataupun cara kita berfikir kenapa Nabi Ibrahim berdoa agar Allah bantu baginda dan juga zuriat baginda menjadi orang yang mendirikan solat. Dan wahai Allah jawablah doa kami wahai Allah. Kenapa Nabi Ibrahim berdoa sedemikian? Para ulama tafsir mengatakan kerana ini sebahagian nak menunjukkan ataupun cara Nabi Ibrahim nak menunjukkan nak menyatakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala atas pemberian nikmat yang sangat banyak. Mana nikmat yang sangat banyak itu yang kita dah nyatakan pada ayat 35 sehingga ayat 39. So tuan puan, apakah interaksi kita dengan ayat Al-Quran pada hari ini adalah Lihat balik bagaimana cara kita menyatakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat-nikmat Allah yang sangat banyak dalam kehidupan kita sehingga hari ini. Bagaimana cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, cara mensyukuri nikmat kurniaan Allah melalui solat. Benar. Maaf Ustaz mohon kalau dulu ada tugasan, tak ada masalah. Puan Hasma, jumpa lagi insya-Allah. Terima kasih bersama dengan kita. Tuan Muhammad Izani. Puan Shahira. Ahmad Fatihah.

Betul. Terima kasih Ustaz Nazmi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha. Kalau kamu nak hitung nikmat Allah ni tak mampu nak hitung. Tak boleh nak kira. Okay? Ah, okey. So saya minta izin tak baca dulu semua nah. Tuan Puan, subhanallah tabarakallah. Apa yang kita belajar hari ni? Cara Nabi Ibrahim nak menyatakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah dengan cara memohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar bantu baginda jaga solat dan zuriat keturunan baginda jaga solat. Sebab dengan cara dia jaga solat itulah cara nak menyatakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala atas nikmat-nikmatnya yang diberikan, nikmat-nikmat yang telah didapati, dikurniakan oleh Allah kepada baginda dan keturunannya. Jadi soalan dia tuan puan Semak balik dalam diri kita Bagaimana cara kita menyatakan kesyukuran kita Kepada Allah SWT Adakah dengan cara kita Hanya meng, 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 mengucapkan Alhamdulillah Itu betul Bagus Ucap Alhamdulillah betul Segala puji bagi Allah Tetapi bagaimana cara Nak memanifestasikan kesyukuran Dengan cara perbuatan Itu menunaikan solat Mendirikan solat dan bila kita sebut mendirikan solat, maksudnya kita jaga solat kita dengan betul. Solat pada waktunya. Jaga tata caranya. Hadirkan hati dan jiwa dengan sepenuhnya. Berikan fokus dan perhatian dalam solat. Menjaga kualiti dan nilai solat. Ya, bukan solat fardu sahaja ditambah solat-solat sunat Sebab apa? Sebab inilah cara nak menyatakan kesyukuran kepada Allah Atas ni'mat yang sangat banyak yang tak mampu dihitung Itu yang kita belajar daripada apa yang Nabi Ibrahim AS buat Dan apa yang Nabi Ibrahim AS doa. So tuan-puan, itu saya kira antara perkara yang saya nak share dengan tuan-puan. Kalau nak kira share tu banyak lah tuan-puan. Saya seronok nak share banyak sangat benda dalam ni. Ya, kepada lafaz kenapa ada Rabbi, kemudian adanya Rabbana. Ya, sangat banyak. Tuan-puan, uh, saya kira ini antara yang mampu saya kongsikan dalam waktu yang sangat singkat. Saya mohon uh, teguran uh, para asyati yang bersama dengan kita sekiranya ada perkara yang saya perlu perbetulkan, ada kesalahan dan sebagainya. Dan tuan puan apa yang saya nak kongsikan beberapa perkara terakhir sebagai conclusion perbincangan kita pada hari ini. Ya, doa Nabi Ibrahim AS agar dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Taala atas baginda dan juga keturunan baginda untuk mendiri untuk menjaga solat ataupun untuk mendirikan solat adalah antara harapan terbesar baginda Nabi baginda hmm, Nabi Ibrahim alaihi salam supaya dengan cara dia jaga solat itu adalah cara untuk dia menyatakan kesyukuran. Saya minta maaf kadang-kadang terselit guna dia dengan baginda kan. Okey. Baginda Nabi Ibrahim alaihi salam. Ini adalah harapan terbesar. Ya, semoga Allah dapat membantu baginda dalam urusan nak jaga solat sebab dengan cara dia mendirikan solat dengan cara menunaikan solat dengan cara menjaga solat itu cara nak menyatakan kesyukuran atas nikmat-Nya. Yang kedua tuan-puan, Nabi Ibrahim sentiasa mendoakan, cubalah kita lihat tadi. Nabi Ibrahim sentiasa mendoakan untuk diri sendiri, untuk keturunan, untuk ibu ayah, untuk seluruh orang mukmin. Menandakan Nabi Ibrahim tidak selfish, tidak penting diri. Ini saya dah sebutkan, saya cuma ulangkan balik. Dan antara poin lain yang saya suka untuk uh, ulangkan semula, tuan puan, Nabi Ibrahim AS, antara contoh, ya, para ulama kata, antara contoh hamba yang soleh, yang sentiasa ingat Allah. Ya, sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu ta'ala Dengan cara dia nak bersyukur, dengan cara nak ingat Allah, itu adalah dengan cara memohon agar Allah bantu jaga solat dia. Dan keturunan baginda. Tuan-puan, kalau kita tengok dekat sini, ini adalah bukti, ini adalah expression, adalah cara Nabi Ibrahim menyatakan kesyukuran kepada Allah dengan cara memohon Allah bantu untuk baginda mendirikan solat, menjaga solat. Dan ini antara bukti untuk syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa ya? Sebab solat antara ibadah ya yang membuktikan keimanan perantara untuk sucikan jiwa. Untuk ya bila kita solat tuan kita rukuk, kita sujud, kita menyatakan kehambaan, kelemahan, kekerdilan, kehinaan kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya paling mulia bila kita sujud. Itu adalah ekspresi kita ni sangat kecil, sangat kerdil, sangat lemah, tak ada apa-apa. Kita merayu, kita mengadu kepada Allah Taala. Maka sebab itu solat antara ibadah yang sangat penting untuk kita jaga kerana nak menyatakan keimanan kita, membuktikan kehambaan dan keke, kekehinaan kita, kekerdilan kita. Dan tuan puan, marilah sama-sama kita tuan puan, subhanallah tabarakallah. Berusaha untuk menjaga kualiti dan menambah nilai solat setiap hari, setiap masa. Ya, hari ini kita dah selesaikan solat subuh, kita cuba untuk upgrade solat zuhur kita. Selesai zuhur, kita cuba jaga untuk upgrade pula asar kita. Dan bukan sekadar upgrade sahaja solat-solat fardu, tetapi juga menambah nilai kepada kelompongan solat-solat fardu kita dengan menambah jumlah solat-solat sunat kita insyaAllah. Sekiranya itu sahaja antara perkara yang saya sudi saya sudi pula, saya nak kongsikan dengan tuan-puan. Terima kasih atas kesudian tuan-puan bersama dengan saya pada pagi ini. Uh, terima kasih banyak dan saya minta maaf banyak apa-apa yang salah kurang. Biasalah tuan-puan kadang-kadang terlebih cakap, tersilap cakap, terguna term yang salah. Namun percayalah bahawa apa yang saya sampaikan ini adalah hasil daripada sedikit pembacaan saya, sedikit pengetahuan saya yang sangat kecil yang saya juga perlu akui saya perlu banyak lagi belajar. Saya masih belajar, saya masih juga membaca, saya masih belajar daripada guru-guru asatizah yang lain. Sekadar apa yang ingin saya sampaikan adalah apa sedikit pengetahuan, semoga ada tambah baik untuk saya dan kita semua. Uh, saya memohon ampun daripada Allah Subhanahuwataala Sekiranya ada perkara-perkara yang tidak baik Yang saya sampaikan Keterlanjuran uh, Niat yang tidak baik Ataupun apa-apa sahaja yang uh, Terlari daripada niat Saya mohon Semoga Allah ampunkan saya Dan ampunkan kita semua Tuan Puan Amin Ya rab. Semoga Allah capaikan hajat-hajat dan doa kita Dengan sebaiknya atas pengetahuan Allah Subhanahuwataala. Ya Tuan Puan Kena percaya satu perkara Bahawa doa yang kita minta itu adalah Doa uh, adalah cara kita berusaha dan berikhtiar cara kita tawakal kepada Allah Namun ketahuilah bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala lebih mengetahui apakah keperluan kita, apakah kemampuan kita, yang manakah yang lebih baik untuk dijawab segera, yang manakah lebih baik untuk ditangguhkan, yang manakah yang lebih baik untuk tidak diberi. Kerana Allah Maha mengetahui apa yang terbaik untuk kita. Mustahil, sangat mustahil Allah menzalimi kita semua. Baik, terima kasih banyak Ustaz Abdul Rahim, Tuan Abdul Rahim. Terima kasih banyak juga Uh, Puan Nuraini, Puan Akma, Puan Marzia, Bunda Alin Saya minta izin untuk baca nama uh, akaun sahaja nah. Uh, Anissa, Ina, Syamsul Badrul, Mia Madiha, Faiza, Muhammad Faiz, Siti Sara, Nur Atika Amir Alhamdulillah terima kasih banyak Nur Atika Amir setiap hari ni dengan saya terima kasih banyak Nanti saya kena buat macam inilah Cabutan bertuah untuk uh, Apa dia? Uh, penonton-penonton ataupun uh, orang yang sudi bersama dengan saya setiap pagi dalam pagi dengan al-Quran kan saya nanti kita buat cabutan bertuah. Uh, setuju tak tempat? Cabutan bertuah kita tariklah beberapa nama yang sentiasa duduk, duduk dengan kita pagi-pagi sepanjang Ramadan kan. Kita post hadiah insya-Allah. Dan yang menyertai dah alhamdulillah insya-Allah pada hari Jumaat saya akan umumkan uh, siapakah pemenang tiga pemenang yang akan dapat hadiah alhamdulillah. Ya dan yang tak dapat tu saya doakan semoga dalam next contest tuan puan punya uh, chance peluang pula yang dapat untuk hari Jumaat ni uh, alhamdulillah tahniah kita akan pusatkan hadiah nanti insyaallah terima kasih menyertai kami uh, saya di uh, Quizsel dan juga di Pusat Interclassy Collection Universiti Islam Antarabangsa Selangor terima kasih banyak tuan-tuan dan puan-puan yang tak mampu saya sebutkan nama satu persatu semoga uh, terima kasih Ustaz Rahim Nasir bila berdoa kena yakin dan bersangka baik Allah akan makbulkan amin amin betul betul Ustaz betul terima kasih Ustaz atas tambahan a uh, point Allah kabulkan tepat pada masa betul Siti Nur Bayakan uh, dan tuan puan kena husnul zon kena husnul dengan Allah Subhanahu Wa Taala saya uh, akhiri tuan puan dengan satu kata-kata uh, yang saya jumpakan tuan puan subhanallah subhanallah tabarakallah seronok saya perkataan ni apa dia yang mana disebutkan atau dinyatakan bahawa tanda-tanda orang yang bersangka baik yang orang yang husnuzan dengan Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang tetap meneruskan doanya walaupun Allah masih belum mengkabulkan doanya jadi kalau tuan kita semak dari kita kata kalaulah kita dah berdoa satu perkara berlama-lama bertahun-tahun kita dah doa tetapi tuan-puan kita masih berdoa Walaupun Allah masih belum kabulkan Itu adalah tanda kita orang yang sangka baik dengan Allah Maka konsistenlah istiqamahlah kita menjadi orang yang sangka baik terhadap Allah SWT Walaupun Allah belum kabulkan lagi Teruskan berdoa Teruskan berikhtiar Teruskan berusaha Teruskan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala selepas berusaha kerana itu adalah tugas kita dan biarkanlah Allah menjalankan kudrah kehendaknya dan keizinan Allah Taala kerana sudah tentu Allah mengkabulkan tepat pada masanya tepat pada um, tarikhnya tepat pada keadaan dan situasinya dan percayalah tuan Puan, apa yang Allah beri apa yang Allah tangguh dan apa yang Allah ambil semula adalah perkara terbaik dalam kehidupan kita walaupun mata kita sebagai hamba Allah nampak sepertinya tidak comel ya tak seronok dengan hati kita tapi ketahuilah kita apa yang Allah susun apa yang Allah tentukan dalam kehidupan kita itulah yang terbaik rayadha dan hashtag kita selalu saya sebut S yang pertama sangka syukur syukur sabar dan sangka baik. Jom kita terus berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Doa juga Rabbijalni ja muqimassalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Semoga Allah bantu kita untuk jadikan kita orang yang mendirikan salat Zuriat keturunan kita menjaga salat Inilah cara kita nak menyatakan kesyukuran kepada Allah SWT Atas segala ni'mat yang telah Allah berikan kepada kita